gantuk, gantuk kau. Oh. Ada bos, ada banyak depan hari ini. Banyak dapat ni, banyak. Oh, gantuk kau. Oh. Banyak dapat. Ya, ni. Gantuk. Betul lah ini maju. Dempet yo. Tu mah ada iyu ko.
Banyak, banyak depan, banyak, banyak, banyak. Buka bulu dek, dek, buat peru-peru. Mainan ada pun ke. Mantap banyak ikannya. Ya ya ya. Oh, ikan kau. Penuh, penuh. Di pelau orang ke? Wah, pelau orang ke? Banyak, banyak. Banyak, banyak. Luar biasa. Raga, belum dia baru. Luar biasa. Dapat banyak hari ni, bos. Yeah, eh. Hanya, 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 hanya. Gantuk, gantuk. Apa akan main hari ni? Apa akan main hari ni? Hanayum, iba hanayum ko gantuk. Jalan, jalan, hei! Gantuk, gantuk. Mana barang? Nak cakap alham jeli-jeli. Nak cakap alham jeli-jeli.
Ya, ini kalau rezeki rahmat bi. Inilah hasilnya kawan. Pada minyak sebuah raganya kurung pom. Pihak ni jak kena orang tengok puang. Ambil habis ke kuk ni kalau ni. Eh, ni. Ambil habis. Cepat. Habis. Rezeki yurang. Yurang. Ya kawan, betul. Getam kawan pilih. Roh ni kan tu. Ya, ni kalau ni roh. Tumbuh raga. Eh, Pak, apa minyak ke bak ni? Buat ke ni? Boleh je, Pak? Boleh je, Pak? Ini keluar. Kami lega tadi. Belum kecil dua buah lagi aja. Ikan bro, kan? Dua puluh buah lebih. Eh, dia nak. Upai darat nak berdumbuh. Ah, pun. Ini. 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 Ini.